Alhamdulillah hamdan kama amar, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ala man sara ala nahjihi ila yaumiddin, amma ba'du. Ayyuhal ikhwatul mu'minun, innani abda al-khutbata fi hadha al-yawm al-mubarak wa min ala hadha al-minbar al-mubarak usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. وذلك امتثالا لأمر الله سبحانه وتعالى في محكم آياته حيث قال عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. صدق الله العظيم. Saudara-saudaraku sidang Jumat rahimakumullah, terlebih dahulu sebelum saya meneruskan ucapan khutbah Jumat pada hari ini daripada atas mimbar Masjid Ar-Rahman di Qaryah Padang Cempedak, Tasikgelugor, seberang perai utara Pulau Pinang ini, saya berpesan dan berwasiat kepada diri saya sendiri juga kepada seluruh sidang Jumat sekalian, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar-benar takwa, yaitulah dengan cara sama-sama kita menjunjung dan melaksanakan segala titah perintah Allah. Dalam waktu yang sama, marilah wahai saudara-saudaraku, abang-abang, adik-adik dan anak-anakku sekalian, kita berazam dengan sesungguh-sungguh keazaman hati kita untuk tidak melakukan segala larangan-larangan dan tegahan-tegahan Allah, kerana sesungguhnya berbahagialah orang-orang yang bertakwa. Sidang Jumat rahimakumullah, seperti mana apa yang disebut oleh yang berbahagia Tuan Pengurusi Masjid sebentar tadi, dunia sekarang ini di mana-mana sahaja, di utara maupun di selatan, di timur maupun di barat, di jauh ataupun di dekat, di kanan ataupun di kiri, di hadapan ataupun di belakang, membicarakan tentang isu yang sedang berlaku di Palestin. Isu yang berlaku di Palestin bukan isu orang-orang Arab Palestin sahaja. Sebagai seorang yang mengaku beriman seperti kita semua, isu Palestin adalah isu kita. Pembantaian demi pembantaian, kezaliman demi kezaliman, kekerasan demi kekerasan, pembunuhan demi pembunuhan, pengeboman demi pengeboman yang tidak henti-henti sehinggalah ke hari ini, yang dihadapkan ke atas saudara-saudara seakidah dengan kita umat Islam di Palestin, khususnya di Gaza, itu adalah isu kita sendiri.
Sebagaimana yang kita sedia maklum, statistik telah mencatatkan bahawa semenjak 10 bulan terawal tahun 2023 ini, tahun 2023 ini, semenjak Januari sampailah ke bulan Oktober, dicatatkan bahawa lebih daripada 700 agenda kezaliman dilakukan oleh rejim Zionis Israel laknatullah ke atas saudara-saudara kita umat Islam di Palestin. Tuan-tuan bayangkan, 700 kali dalam tempoh masa cuma 7 bulan pertama 2023 ini. Kekejaman dan pembantaian, pembunuhan dan kekerasan dilakukan ke atas umat ini, memaksa saudara-saudara mujahidin Islam di Palestin, Hamas dengan Brigid Al-Qassamnya telah mengambil tindakan yang sepatutnya diambil ke atas Israel itu. Maka berlakulah apa yang telah berlaku selepas subuh tanggal 7 Oktober yang lalu, di mana Hamas yang merupakan pejuang-pejuang dan mujahidin Islam di sana telah bangkit untuk menyatakan sikap pendirian ataupun stand mereka terhadap kekejaman dan kezaliman yang dilakukan oleh rejim Zionis itu, dengan mereka meluncurkan senjata mereka ke arah Israel, yang mana sampai roket mereka ke Tel Aviv, yang mana statistik menyatakan bahawa lebih daripada 1000 orang Yahudi terkorban dalam waktu yang sama semenjak tahun 1948 yang lalu. Puluhan ribu umat Islam menjadi korban keganasan Yahudi itu. Saudara-saudaraku sekalian, apa yang menyayatkan hati kita 2-3 hari yang lalu, Israel yang tidak mempunyai hati perut itu telah melancarkan serangan ke atas sebuah hospital mengikut undang-undang perang antara bangsa. Hospital tidak boleh diserang, rumah-rumah ibadat tidak boleh diruntuhkan dan diserang. Tetapi itulah musuh Islam yang bernama Zionis dan Yahudi. Apabila hospital itu dibom, ramailah pesakit-pesakit yang ada di dalam hospital tersebut telah terkorban. Yang lebih menyayatkan hati, apabila tentera-tentera Zionis itu masuk ke dalam ruang wad kanak-kanak, lalu ditembak dengan peluru pemedih mata. Bayangkan wahai saudara-saudaraku, anak-anak kecil yang belum mengerti apakah arti kehidupan yang tidak berdosa itu diseksa sedemikian rupa oleh Zionis, maka meraung-raunglah mereka kesakitan. Bagi mereka yang telah berpengalaman kena semburan gas pemedih mata, mereka akan dapat rasa bagaimanakah seksanya apabila mata mereka dimasuki gas pemedih mata tersebut. Ini kan bayi, ini kan kanak-kanak kecil yang dilakukan sedemikian rupa oleh orang-orang Yahudi itu. Cobalah wahai saudara-saudaraku, Anda bayangkan, anak-anak kecil itu ialah anak-anak cucu kita sendiri.
Orang-orang tua perempuan ditangkap, dipukul, ditendang dan diterajang. Bahkan ada yang ditikam dengan banet senjata mereka. Bahkan ada yang ditikam dengan senjata-senjata tajam. Bahkan ada yang ditembak mati di hadapan mereka dengan begitu kejam. Bayangkan wanita-wanita tua itu ialah ibu-ibu kandung kita sendiri. Orang-orang muda yang berusia 17, 18, 19, 20, 25 tahun ditembak dan dibunuh dengan sewenang-wenangnya. Bayangkan remaja-remaja dan anak-anak muda itu ialah anak-anak kandung saudara-saudara sendiri. Orang-orang tua yang tidak bermaya, orang-orang tua yang sudah lemah pun diambil tindakan zalim dan ganas oleh mereka. Maka lihatlah melalui sosial media, film-film dan video-video yang menggambarkan kekejaman mereka yang hari-hari sampai kepada pandangan mata kita. Apakah semua ini tidak mengajak kita untuk kita mengambil sebarang tindakan untuk menunjukkan sikap, mauqif, stand atau pendirian kita untuk membantu dan menolong saudara-saudara seakidah dengan kita umat Islam di Palestin. Justru itulah pada hari ini Tuan Pengerusi Masjid kita telah pun memberi makluman kepada kita sebentar tadi bahawa segala kutipan derma di Masjid Ar-Rahman kampung kita di Padang Cepedak hari ini akan dihantar kepada saudara-saudara seperjuangan kita di Palestin. Tabung-tabung bergerak masjid dan pihak jawatan kuasa masjid juga telah menyediakan 3 tabung besar sebagai solidariti kita umat Islam yang tinggal di kampung halaman kita, yang mempunyai hubungan roh dengan saudara-saudara kita umat Islam di Palestin. Justru itu mimbar pada hari ini menyeru kepada seluruh sidang Jumaat, kecil besar, tua maupun muda, kaya maupun miskin, untuk sama-sama kita menghulurkan sumbangan kita sekadar yang kita mampu. Sebagai menyahut firman Allah di dalam Al-Quran yang memerintahkan kepada kita yang mengaku beriman ini supaya berjihad pada jalannya. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shadaqallahul azim. Apakah maksud ayat ini wahai saudara-saudaraku? Di dalam ayat ini Allah memanggil kita semua. Allah menyeru orang-orang yang beriman ini dengan katanya, Ya ayyuhalladzina amanu, wahai sekalian orang-orang yang beriman, renunglah, amatilah, perhatilah ayat ini dengan sebaik-baiknya wahai saudara-saudaraku. Allah panggil siapa? Allah seru siapa? Allah panggil kita. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Setelah Allah memanggil dan menyeru kita dengan panggilan yang cukup hormat, lalu Allah mengemukakan satu soalan. Apakah soalan Allah untuk kita?
hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Mahukah wahai orang-orang yang beriman sekalian, aku tunjukkan kepada kamu semua dengan satu bentuk perniagaan, dengan satu bentuk perdagangan, dengan satu bentuk bisnis, yang mana perniagaan, perdagangan dan bisnis itu tunjikum min azabin alim, boleh menyelamatkan dan membebaskan kamu semua daripada azab Allah yang maha pedih. Perdagangan itu perdagangan apa? Yang pertama, berniaga dengan Allah. Tu'minuna billahi wa rasulih. Hendaklah kita mengaku beriman dengan Allah dan beriman dengan Rasulnya dalam arti kata keimanan yang sebenar-benarnya. Alhamdulillah, daripada atas mimbar yang barakah pada hari ini saya dapat melihat wajah-wajah tuan-tuan seorang demi seorang, wajah-wajah orang-orang yang beriman. Alhamdulillah, beriman dengan Allah dan beriman dengan Rasulnya. Alhamdulillah, setelah kita membuat pengakuan dan pengisytiharan bahwa kita semua beriman dengan Allah dan beriman dengan Rasul, lalu Allah perintahkan kita untuk meneruskan perniagaan kita dengannya. Wa tujahiduna fi sabilillah, dan hendaklah kamu semua wahai orang-orang yang beriman sekalian berjihad pada jalan Allah. Berjihad pada jalan Allah dengan apa? Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum. Yang pertama Allah Ta'ala sebut dengan harta benda kamu. Lalu Allah sambung ayat itu dengan wa anfusikum, dan berjihad pada jalan Allah dengan jiwa raga kamu, dengan darah kamu sampailah kepada titisan darah yang terakhir. Berjuang dengan jiwa raga kamu sehingga sanggup mengorbankan roh atau nyawa demi untuk mengangkat dan memartabatkan agama Allah Subhanahu wa taala. Hari ini dan kini kita belum lagi sampai ke tahap turun ke medan juang dan medan perang seperti mana umat Islam di Palestin berjuang, sebagaimana Hamas berjuang, sebagaimana Brigade Al-Qassam bertempur dengan tentera-tentera Zionis Yahudi laknatullahi alaihi itu. Kita hanya diminta perkara pertama, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, berjihad pada jalan Allah dengan harta benda kamu. Ayo untuk kita menyahut seruan dan ajakan tuan pengurusi sebentar tadi. Dalam waktu yang sama dimaklumkan daripada atas mimbar yang mulia ini bahawa Jabatan Agama Islam dan Majlis Agama Islam Pulau Pinang juga menganjurkan kepada setiap masjid-masjid yang berawah pengelolaan Jabatan Agama Islam dan Majlis Agama Islam Pulau Pinang untuk memberikan sumbangan kepada mujahidin dan umat Islam di Palestin. Dalam waktu yang sama diminta untuk sama-sama kita mendirikan salat sunat hajat, bermunajat, memohon dan berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada mujahidin Islam di sana dan menganugerahkan kemenangan yang besar kepada perjuangan Islam di Palestin insya-Allah. Kepada pemimpin-pemimpin Yahudi laknatullah itu kita memberi amaran daripada atas mimbar-mimbar masjid di seluruh dunia. Jangan menunjukkan keangkuhan kamu, jangan meneruskan kekejaman dan kezaliman kamu,
Kerana ulama Islam menyatakan la tazlimanna ila ma kunta muqtadira fa inna zulma tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u 'alayka wa 'ainullahi lam tanami. Bukan ayat Quran dan bukan juga hadis-hadis Nabi SAW, tetapi ungkapan itu ialah ungkapan para hukama dan ulama Islam, memberi peringatan kepada sesiapa saja. Lebih-lebih lagi peringatan ini difokuskan kepada pemimpin-pemimpin dunia. La tazlimanna ila ma kunta muqtadira. Jangan sekali-kali kamu melakukan kezaliman sekalipun kamu mampu untuk melakukan kezaliman. Fa inna zulma tarji'u uqbahu ila nadami. Karena kezaliman itu akhirnya akan membawa kepada penyesalan. Tanamu ainak, kedua-dua mata kamu wahai orang-orang yang zalim mampu untuk tidur lena pada waktu malam. Wal mazlumu muntabihun wal hal, sedangkan orang-orang yang kamu zalimi itu berjaga pada waktu malam, tidak mampu dan tidak boleh tidur karena kezaliman yang kamu lakukan ke atas mereka. Mereka tidak boleh tidur pada waktu malam. Mereka buat apa? Yad'u 'alaika, mereka berdoa 'alaika, supaya Allah menurunkan bala ke atas kamu. Wa 'ainullahi lam tanami, sedangkan mata Allah sekali-kali tidak pernah lena. Allah melihat. Dalam waktu yang sama Allah Subhanahu wa ta'ala mendengar rintihan-rintihan, acuman-acuman, doa-doa yang dipanjatkan oleh hamba-hambanya yang dizalimi itu. Bila-bila masa dan saat sahaja pada Allah akan diturunkan ke atasmu. Lihatlah dan renunglah wahai saudara-saudaraku sekalian, sebelum Benjamin Netanyahu memegang jawatan sebagai Perdana Menteri Israel sekarang ini, Perdana Menteri Israel sebelumnya Ariel Sharon, yang dianggap sebagai penyembelih Israel, yang telah menyembelih ribuan dan membunuh ribuan umat Islam Palestin, berkat doa umat Islam yang dizalimi, berkat doa pejuang-pejuang Islam yang dizalimi, berkat doa orang-orang muda dan orang-orang tua-tua, berkat doa hamba-hamba Allah agar menurunkan bala ke atasnya. Sejarah telah mencatatkan bahwa Ariel Sharon, bekas Perdana Menteri Israel itu, telah dibala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan bala yang amat besar. Pada tahun 2006, di tengah-tengah kegejolahan beliau, di tengah-tengah kezaliman beliau, di tengah-tengah kegairahan beliau membunuh dan melakukan serangan demi serangan ke atas umat Islam di Palestin, Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan beliau tiba-tiba sahaja diserang angin ahmar, tiba-tiba menjadi lumpuh. Masya Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala mendengar rintihan dan doa orang-orang yang kena zalim. Dimasuk ke hospital di sana, dan sejarah mencatatkan Ariel Sharon koma selama 8 tahun. 8 tahun berada di dalam koma dan sakaratul maut. Masya Allah. Berlaku jangkitan kuman di dalam otaknya.
Kemudian kuman itu melarat sampai ke anggota-anggota lain yang penting di dalam dadanya, sampai kepada usus-usus di dalam perutnya. Maka pakar-pakar perubatan di sana mengesahkan bahawa usus perutnya mengalami luka sampai jadi busuk. Akhirnya satu operasi pembedahan dilakukan ke atas Ariel Sharon. Pembedahan yang dilakukan untuk menyambung kembali usus-usus yang telah putus, dipotong karena busuk itu. Walaupun dalam keadaan demikian matanya masih terbuka, dalam keadaan seluruh jasad dan tubuh badannya tidak mampu untuk bergerak lagi. Masya Allah, sebelum kematian beliau, berat badan beliau dikatakan turun sehingga tinggal hanya 15 kilogram sahaja. Dan sebelum mati pun dinyatakan bahawa mayatnya sudah busuk. Tak mati lagi, dah busuk dah. Itulah dia penghinaan yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas musuh-musuh Allah, ke atas orang yang zalim, yang melakukan kekejaman, yang melakukan pembunuhan, yang melakukan pembantaian ke atas umat Islam, sehingga Ariel Sharon digelar sebagai penyembelih Israel. Sehingga penulis-penulis mengatakan bahawa tangan beliau berlumuran dengan darah-darah umat Islam di atas kerakusan beliau membunuh saudara-saudara umat Islam di Palestin. Wahai umat Islam sekalian, maka marilah kita merasakan diri kita semua terpanggil untuk bersama-sama dengan para pejuang di Palestin. Saya katakan tadi, kita tidak mampu untuk turun ke medan perjuangan bersama mereka, tetapi kirimlah roh kita, hantarlah dana dan sumbangan kita. Dalam siri-siri kutipan derma yang dilakukan sepanjang tanah air semenjak berlakunya peperangan yang bermula tanggal 7 Oktober baru-baru ini, berita yang sampai kepada kita terdapat di sana orang-orang perempuan golongan ibu-ibu yang lemah sanggup menghulurkan dan melondeh segala harta barang kemas mereka untuk disumbangkan ke dalam tabung jihad sebagai solidariti umat Islam Malaysia untuk perjuangan umat Islam di Palestin. Maka pada hari ini, wahai saudara-saudaraku, sidang Jumat kecil besar, tua maupun muda, kaya maupun miskin, yang ada pangkat maupun yang tidak ada pangkat, yang ada kedudukan dan yang tidak ada kedudukan dalam masyarakat, ayo, kita adalah umat Islam, kita adalah pencinta-pencinta dan kekasih Allah, kita juga adalah pencinta-pencinta dan kekasih-kekasih Rasulullah. Kita sentiasa berdoa agar kita mati bersama-sama dengan orang-orang yang mati syahid. Kita tak mampu untuk berjuang dengan mereka, marilah kita merasa terpanggil untuk memberi sumbangan jihad kita, untuk membantu mereka dengan kita memberikan sumbangan seikhlas mungkin dan sebanyak mungkin pada hari ini dalam tabung-tabung yang telah disediakan oleh pihak pengurusan masjid kita. Moga-moga sumbangan kita yang sedikit cuma pada hari ini akan menjadi sebab musabab Allah Ta'ala memberikan